各位旅客您好，欢迎乘坐神郭飞车，本飞车将带您到吉打兰卡威，预计时间是40分钟、50分钟、60分钟不定。为了保障您的权益，请按下订阅、留言、分享和打开小铃铛，请不要快转跳段或者是吐槽主持人。本来叫了两辆 Wells， 哪里知道他没足够的车给我，只好随便给我一辆七人车。今天就在这里上船。Dia USA. Ya. Tengah dulu awal dulu USA. Oh. Lepas tu dia tukar pergi ke Korea sekejap. Dia banyak sangat lah. Dia banyak sangat dia tukar-tukar. Okey, hai, selamat pagi semua. Sebelum kita perjalanan naik kereta ini, saya nak cakap satu benda dulu. Okey, tengok bukit yang tinggi dia. Okay, bentuk dia ada sikit tak macam rupa King Kong? Ada. King Kong. Kita panggil bukit King Kong kat dia. Ada kan dia macam tu kan? Ha. Dia main muka. Muka betul. Muka King Kong. Okey, sekarang ni kita ada. Kita ikut jalan laut dulu dan terus kita pergi ke Killeen Joe Forest Park, ya. Dia buat macam Hollywood sign tu. Kita berhenti ambil gambar tu dulu. Okey. Dan selepas tu kita masuk ke Sungai Killeen dan terus kita pergi ke Gua Kelawar. Gua Kelawar. Oi, nampak kena, Kelawar semua banyak. Oh, ini kita kena jalan ke Kim sana. Pelpu. Pelputong. Oh. Pelputong. Ya, ada baik dia baik. Kita Ah, betul yang tu. Tapi selepas pada monyet tu baru kita pergi ke Eagle Feeding. Kita pergi makan Eagle. Eagle memang ada. Nanti saya beli makanan dekat sana. Saya bagi makanan dia. Okay. Dan kita akan balik ke jalan sungai. Okay. Kita pergi laut, kita balik ke sungai. Ini kenyai sungai ya? Dia nama dia sungai tapi air laut. Air laut? Air laut. Dia masuk sini. Dia macam muara.
2 minit sampai Thailand. Ini center. Ada pulau kanan dengan kiri, bukit yang tengah-tengah ni yang besar. Contohnya juga UFO tau. Ada muka, ada orang tengah tidur, perempuan. Kita pakai you punya imagination lah. Right. Ni lah, aku cuba kan juga tahu. Itu dia akan ambil gambar itu. Ah betul, ini kawasan dia. Kawasan dia. Ini kawasan dia. Kiri. Ah okey, ini jetty. Kawasannya. Kiri ni dia sama juga dekat mangrove macam kita, cuma ada line sungai lain jetty sahaja. Dia punya trip dia, perjalanan dia semua sama macam kita. Cuma line sungai lain jetty sahaja. Okey. Okey, sekarang kita pergi ke Gua Kelawar terus lah ya. Ya. Gua Kelawar. Eh, ada orang, ada orang. Ini tak ada horn di sini. Ada horn? Ada horn juga? Ada. Oh, ada horn juga. Mereka tak ada horn. Ah, tu je dah. Ada plastik yang nak buat naik tanda sebab tu dia boleh nak. Kalau macam kata bag, bag tak ada masalah macam-macam. Semua macam kata perbakanan sahaja. Dan sini kedalamannya tak dalam. Dan nanti bila pukul 2 dia pasang. 来到这个是蝙蝠的家里。 早上在洞里面做好之前不是有一个蝙蝠你也就不要我的看到 就了。
对对。我包住呢，我包。现在要过去的是海上养殖场。到达了养殖场，在海上养的海鲜都是吃小鱼。Nama dia Ali Abu Ahmad Fatimah. Ahmad Fatimah. Ya, kita bagi nama dia kita bagi nama ni sebab dia manja. Kita nak bagi dia makan, kita yang ini boleh makan ni ikan. Ya, boleh. Boleh. Ini nama dia Ali. Ali. Assalamualaikum Ali. Ya. Itu ada ikan GT yang macam tadi. Yang belakang ni, kalau orang Malaysia panggil ikan GT, ebek, apu, nyok-nyok. Macam ni besar-besar ni. Badan ni dia 5 kilo. 10 kilo. Ini berapa kilo ini? Ha? Ini berapa kilo? 5 kilo ada? Oh, 5 kilo ada. 5 kilo.喝一杯 Tay Ice 需要5块钱一杯。我们吉打州的 Titanic。这个海涨起来之后就不能进来这里了，这个海的水度会高到绿色线那边。Okey, ini kawasan hutan paya bakau. Dekat Langkawi kita ada 3 jenis pokok bakau saja. Pokok bakau, mangrove tree. Mangrove tree. Mangrove bau minyak. Nama dia bakau minyak. Bakau minyak kalau kita tengok dia pokoknya lurus macam ni. Pokoknya lurus ya. Jadi dia tak besar sangat. Tapi kalau kita tengok yang berwarna hitam tu, dia sudah berumur lebih kurang 30 tahun ke atas. Ini semua orang tanamnya lah. Bukan, dia semua jadi macam ni. Semua jadi macam ni. Dan sini government control tak bagi kita potong pokok, tak bagi kita kecam kawasan pasal dia. Dia tak tu jiu eh. Tu jiu. Jiu siya arah. Arah, mesti ya tu hotan lah. Arah tu hotan lah. Tu hotan lah.
Tak apa tu, ciu tu. Ya, ciu tu. Kacang tu. Kacang tu. Tapi kalau kita ada bekas kita pisah kacang roti, kita boleh bagi dia makan. Tak bawa, kita tak tahu. Tak apa, tak apa. Mereka tak ada yang lupa. Kacang, kacang lain. Sebelah kiri kita apa ada? Bakau tu. Ini pokok-pokok. Pokok bakau tu. Nanti bila air pasang penuh, dia naik ke atas. Tadi awak pantai. Kau cipta ini apa yang biasa kuih lah ya? Kio-kio yang ditong ni. Kuih lah ni yang dia suka. Ya. Iga si tang, iga si yu pian tang. 对面的船有带食物，所以猴子被吸引上去了。现在是为老鹰表演，他会用船尾打点浪起来吸引老鹰，然后老鹰就会飞下来抢食物。只得把船开得最快，感受一下飞船感觉。
个包船配套3小时，一共是300块，船上8个人，有带你去看各个岛，然后又去蝙蝠洞，还有去位于海上餐厅，还有一次浮潜，之后会去看到红树林喂老鹰，还会带我们看到泰国岛屿，在宽大的海中还可以和他借船开。除了喂老鹰是包在配套，剩下喂猴子喂鱼还有冲凉的毛巾要自带，会运船的上船前记得吃个晕药。Tapi ini tak dalam kan? Ini tak dalam. Dia dalam tak lama 3 meter ada juga. 3 meter juga ada juga? Kena pakai lho. Olympic 关起来哦.